بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke atas Nabi. Diseru wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atas baginda dan ucapkan salam sejahtera dengan penuh penghormatan. InsyaAllah mudah-mudahan pagi kita hari ini, sebelum kita keluar rumah, kita dah menghiasi akan diri kita dengan berselawat ke atas baginda Rasulullah. Dan alhamdulillah, diucapkan tahniah dan syukur kepada Allah Subhanahu Wataala, izinnya kita masih dipinjamkan nafas, masih bernyawa dan masih lagi boleh meniti penghidupan kita dalam kita menyambut bulan mulia iaitu bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah, pertamanya sekali saya ucapkan tahniah juga untuk setiap para pentadarus di bawah anjuran Hawa Mukhlisin, dan tahniah berbanyak dan ucapan terima kasih tak terhingga sebab sudi untuk menyertai kita punya program tadarus kita. Walaupun kita buat kecil-kecilan, tapi insyaAllah kita dapat meraihkan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Al-Fatiha lima uqliqa والخاتم لما سبقه والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسم بها علينا أرزا وتحسن بها لنا أخلاق وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita baca doa sikit lah. Ilahi in kunta qabilta taubati wa ghafarta haubati fa akrimni bil fahmi wal hamdi hatta ahfazu kullama sami'tu min al ilmi wal qur'an. Ilahi akrimni bi husni sawti wal nagamah hatta annahu man sami'a qira'ati yazdadu riqatan fi qalbi in kana qasiyal qalbi. Ilahi akrimni bi rizqi halali warzuqni min haythu la ahtasib. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mu'allima Ibrahim al-hikmata 'allimna, ya mufahhima Sulaiman fahhimna, fa fahhamnaha Sulaiman, wa kullan atayna hikman wa 'ilman, wa sakhkhamna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa at-tayr, wa kunna fa'ilin. Ya Rabb Sulaiman, wa ya Rabb Ibrahim, wa ya Rabb Musa wa 'Isa, ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله sebelum kita nak mengadakan majlis penyampaian kita, marilah kita mengalunkan doa membaca dan menghafaz Al-Quran. Mudah-mudahan seumur hidup kita, kita rasa senang dan kita rasa bahagia bertematkan Al-Quran. Beruntunglah hamba-hamba Allah yang didekatkan dengan Al-Quran. Sedangkan Al-Quran bila dibaca dengan terbata-bata sekalipun, kita mendapat dua ganjaran kerahmatan. Subhanallah. Kalau orang yang dah tera baca, tinggal satu saja. Allah Allah sebab apa. Tapi insyaAllah, jom kita baca lah. Kalamul Qadim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalamun qadimun la yumalu sama'u tanaza'an qawli wa fi
abati. Kita baca sedikit untuk ayat yang selalu kami lah, tapi tak banyaklah tu, dalam dua tiga kali bacaan saja sebab kita masukkan dah singkat. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqata bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal gharmamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli malumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli malumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli malumin lak. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazna idha shi'ta sahla. Ya Allah ya Tuhanku tiada kesusahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkehendakinya. Ya Allah ya Tuhanku tiada kesusahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkehendakinya. InsyaAllah akhir kita, sebelum kita nak mulakan penyampaian, ayo kita baca selawat Qur'aniyah. Pendek saja, dua rangkap saja. Yang boleh ikut-ikutlah, cuba insyaAllah.
Salatullah wassalam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullah wassalam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullah wassalam ala man uhiya al-Qur'an wa alihi baitihi al-kiram wa sahbihi idhawi al-Qur'an wa ahli baitihi al-kiram wa sahbihi idhawi al-Qur'an wa ahli baitihi al-kiram wa sahbihi idhawi al-Qur'an. InsyaAllah untuk selawat Qur'aniyah ni, sebelum kita baca Al-Quran, baca selawat ni. Mudah-mudahan Allah buka pintu hati kita untuk kita memandang Al-Quran dan kita merakam akan segala maksud-maksudnya dan bersemat dalam hati kita. Dan mudah-mudahan kita dijadikan hamba yang kuat untuk menyampaikan. Ingat dalam hadis Nabi, balighul anni walau ayah, sampaikan walau satu ayat. Kita baca Al-Quran, kita jangan baca sahaja, tapi kita lihat apa yang Allah bicarakan. Al-Quran bukan bicara manusia, tetapi Al-Quran adalah bicara yang menciptakan kita. Jadi sangat hebatlah, sebab orang yang boleh membaca ayat Al-Quran, ayat Allah, dikenalkan setiap hurufnya, 29 huruf hijaiyah itu, insyaAllah malaikat sentiasa berada di bibir, di mata, di telinga orang yang membaca Al-Quran. Mudah-mudahan kita istiqamah. Mari kita saksikan 25 sahabat-sahabat kita yang mana alhamdulillah izin Allah terbuka hati untuk mengorbankan masa mereka membaca, berjuang dengan Al-Quran siang malam, walaupun mata rabun-rabun, spek mata sengit-sengit, mulut pun dah kadang telur, hak mana kho, hak mana kho, hak mana ke, semua habis, semua keluar habis. Tapi insyaAllah Allah sayang kita kan. Sebab apa? Duduk nampak lagi ni, duduk boleh jumpa lagi. Ada dah 26 orang tu, 25 orang tu ada kan, insyaAllah. Yang tak hadir tu dia pun ada urusan lain, insyaAllah. Dan baiklah, kita akan serahkan mic kita kepada MC kita untuk sesi menyampaikan sagu hati kepada para cenderahati, kepada para pentadarus kita, insyaAllah. Jalan kita maklum, kita berjihad lah hari ni lah. So maksudnya sama-sama doa lah kita supaya dilindungi lah. Okay, dan dipermudahkan semua urusan. Okay, saya dengan hormatnya menjemput Ketua Lajnah Kebajikan dan Dakwah mengiringi pengerusi Awam Muslimin Puan Haja Rosida bagi menyampaikan cenderahati bagi kumpulan tadarus. Okay, saya akan panggil nama dan minta puan-puan yang berkenaan bangunlah untuk hadir ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamanya Mbak Hidayah binti Idris. Saya ada yang tak tahu, saya ikut susun tu, susun CJ dah. Baik dengan individu tak apa, tak payah ikut bulan. CJ tu, dia CJ. Tak ada yang bulan. Okey, Puan Nur Syafinas binti Sulaiman. Puan Nur Syafinas binti Sulaiman. Nampak tak?
Puan Fatimah binti Yusof. Puan Fatimah binti Yusof. Tak ada, no? Puan Zakiah binti Haji Din. Puan Rosni tak ada, no? Puan Muhaini binti Abbas. Puan Fadila binti Barum. Okey, Puan Syed Salmah binti Muhammad Yusof. Okey, seterusnya Puan Mahathir binti Nayan. Puan Zabeda binti Putih. Bebek nak tengok bawah, mahu risau lagi. Puan Cik Uwur binti Mahmud. Puan Cik Uwur binti Mahmud. Faridah, PKNK. Puan Subiha binti Cik Ani. Puan Subiha. Subiha. Ada lah. Lambat. Puan Khalijah binti Yuk. Khalijah binti Yuk. Agak satu tanya benda tu. Bacaan yang tiap-tiap orang baca 30 juzuk. Bukan ikut ada semua dia tu bulat ni. Puan Azimah binti Sa'ad. Puan Halimah binti Harun. Puan Halimah. Ini Halimah kan? Nama dia kan? Puan Nur Aini binti Muhammad Nur. Puan Farida binti Abdullah. Malam kita. Guru tak guru ngaji ni. Hebat. Terima kasih. Bagi sokongan kat Balong ni. Dia tak guru. Ada tengok tu. Puan Zafia binti Muhammad Ali. Zafia Ali. Kumpulan lima lah. Puan Zafia kumpulan lima. Ketua dia bangun. Patut saya tahu ketua dia di belakang. Okey, Puan Sakina binti Muhammad Syarif. Puan Sakina. Puan Sakina. Bagi dah.
Ainul Fajaria binti Syed Daud. Tak ada? Puan Ainul tak ada lah. Tak main selalu. Puan Nur Hayati binti Din. Di Ketua Pembunan Imam. Puan Al-Puan Cik Azlina binti Zubir. Ni ketua Mika. Ketua kumpulan satu kita lah nak Puan Hajar Rufida binti Zakaria. Minta ketua lah juga kita lah nak lagi. So last kali saya lah kot nak. Nak juga lah interpret. Penyampaian apa CJ penyertaan dan juga cendahati dari Tadarus. Dan esok kita ada majlis menghatamkan Al-Quran. Sebenarnya banyakkan dah habis dah. Esok kita jemputanlah, kita panggil Ustazah Nurdia untuk menghatamkan 25 pembaca Al-Quran ni. Dan kita akan bermula pada pukul 9 pagi esok. Bila dah tahun depan bagi ramai lagi penyertaan. Menggalakkan lagi lah semua orang untuk menyertai program ni. Untuk makluman lah semalam, kita ada buat program solat sunat tasbih bersama PU Amir. Kita bermula pada waktu selepas maghrib, Isya. Kita bertarawih dan kita buat bacaan Yasin dan kita solat sunat tasbih bersama PU Amin. Alhamdulillah program berjalan lancar lah. Program ni kita minta maaf lah, kita terpaksa buat tertutup sebab rasa kita lebih waktu. Jadi kita tak awal-awalkan kepada grup yang lebih besar lah, kita hanya masuk dalam grup Yasin je. Nanti insyaAllah kalau tahun depan kalau ada kelonggaran dan nanti kita akan beritahu kat semua orang lah. Dan program solat sunat tasbih ni kemungkinan besar kita akan buat lah, insyaAllah kita akan buat sebulan sekali ya? Okey, Ustaz pun dah sampai dah, alhamdulillah ngam-ngam dengan kita punya program. Okey, Allah wassalam Ustaz, Assalamualaikum. Terima kasih.